seorang arkitek dan perancang bandar. Kajian yang beliau jalankan adalah menjurus kepada pencegahan jenayah, crime prevention dan keselamatan kejiranan, neighborhood safety. Beliau telah menjelaskan di dalam bukunya yang bertajuk Design Guideline for Creating Defensible Space bahawa persekitaran kediaman yang mempunyai ciri-ciri fizikal dan reka bentuk tertentu serta tapak di mana bangunan itu didirikan membolehkan penduduk itu sendiri untuk menjadi penentu dalam memastikan tahap keselamatan mereka. Lazimnya ahli masyarakat yang menekankan kepada keempunyaan harta dan persekitaran tempat tinggal mereka akan cenderung untuk memastikan tempat tinggal mereka adalah dalam keadaan selamat. Dengan mengambil kira teori berhubung keselamatan komuniti yang diperkenalkan oleh Oscar Newman ini, Polis Kota Selangor mengambil inisiatif untuk mengadakan penugasan Oscar sebagai salah satu inisiatif pencegahan jenayah melalui program menekankan masyarakat.